Selepas 24 jam yang lalu, viral uh, keputusan rasmi kes mahkamah, Jufazli Syahmat menang melawan Perdana Menteri ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Uh, ramai rakyat Malaysia sangat-sangat uh, excited, sangat-sangat terkejut, uh, ramai yang gembira dan ramai juga sakit hati dengan keputusan kes mahkamah. Uh, melibatkan nama saya dan Perdana Menteri ke-9. Untuk makluman Pak Cik Macik Oto Arum. Saya secara peribadi tidak menyangka keputusan mahkamah yang diumumkan oleh Yang Arif Hakim Mahkamah Stesen Kuala Lumpur Uh, bukan sahaja diumumkan di hadapan saya dan peguam saya, malah proseding mahkamah uh, melibatkan pengumuman keputusan turut uh, didengar dan disaksikan oleh peguam Tun Dr Mahathir Mohamad, turut disaksikan oleh Papa Gomo dalam kamar mahkamah serta beberapa uh, orang wartawan mewakili media-media tempatan saya cukup-cukup terkejut dan tidak menyangka uh, buat kali kedua secara hetrik Ya Arif Hakim Mahkamah Session Kuala Lumpur dengan cukup berani uh, menegakkan kebenaran dan memberikan kemenangan kepada saya Saya juga sangat-sangat uh, terkesima Ya Arif Hakim berani menegakkan kebenaran uh, Memberikan kekalahan yang sangat-sangat memalukan ke atas Perdana Menteri ke-9 buat kali kedua Melawan seorang rakyat biasa, rakyat marhain, rakyat miskin uh, Bernama Jufazli Syih Ahmad Dalam institusi kehakiman negara Uh, video pengumuman rasmi keputusan tersebut uh, telah ditonton oleh uh, berpuluh-puluh juta orang dalam Malaysia mahupun seluruh dunia. Uh, video pengumuman keputusan rasmi itu uh, viral di semua platform media sosial dan apabila keputusan uh, dimuktamadkan oleh Yang Arif Hakim Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur Uh, saya menang melawan Perdana Menteri ke-9. Uh, semua yang berada dalam kamar mahkamah kemarin. Uh, semua muka terkejut badak. Uh, Papa Gomo sempat mengucapkan tahniah kepada saya dan memberi salam. Menghulurkan uh, persalaman... Uh, Uhuah kepada saya uh, Peguam tu Dr. Mahathir juga uh, Sempat bersalaman dengan saya uh, Sebab Itu kali pertama ya Keputusan rasmi kes mahkamah saya Melawan Perdana Menteri ke-9 uh, Turut disaksikan oleh Peguam tu Dr. Mahathir dan Papa Gomo Itu kali pertama saya berjumpa dengan mereka Face to face maka saya cukup bangga uh, keputusan kemenangan itu uh, bukan sahaja disaksikan oleh wartawan-wartawan media tempatan malah disaksikan oleh orang-orang kuat tu Dr Mahathir uh, di dalam mahkamah Kuala Lumpur Pak Cik Macik Arung uh, sebagai rakyat yang Cukup menghormati proses undang-undang, proses keadilan dan uh, kebebasan institusi kehakiman negara. Saya cukup terharu. Uh, Mahkamah Malaysia terus memberikan kemenangan kepada saya. Melawan VVIP yang sangat-sangat berkuasa, yang besar kabelnya seperti perdana menteri ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Saya datang dan menghadiri perbicaraan mahkamah bertahun-tahun dan di akhir uh, keputusan itu saya meletakkan uh, tanpa ada sebarang expectation untuk menang sejujurnya. Saya menjangkakan saya kalah melawan Perdana Menteri ke-9 kerana saya ini hanyalah semut kecil, rakyat kerdil, tidak berpangkat tidak berjawatan dan tidak ada kabel besar dalam percaturan kuasa dunia maka saya dan keluarga saya datang dalam keadaan bertawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala berserah atas takdir, qada dan kadarnya saya kata kepada keluarga saya apapun keputusan kita perlu terima menang atau kalah. Tutup-tutup. Ngam-ngam dalam kamar mahkamah ada Papa Gomo, ada Peguam Tun Eng di situ. Saya adalah orang yang paling gembira yang Arif Hakim Mahkamah Session Kuala Lumpur yang adil yang Arif lagi bijaksana. Tanpa rasa takut mati memberikan kemenangan besar kepada saya buat kali kedua melawan Perdana Menteri ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Uh, sebelum ini keputusan kes mahkamah saya tidak disaksikan oleh mana-mana pihak ketiga, uh, tidak disaksikan oleh media-media tempatan dan wartawan. Saya tahu kemenangan saya ini ada banyak respon. Ada ramai yang gembira, ada ramai yang sangat suka dan tidak terlepas ada juga pihak yang geram marah sakit hati apabila saya menang lagi menang lagi melawan Perdana Menteri ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Saya ingin ingatkan dalam kes uh, perang mahkamah antara saya dan Perdana Menteri ke-9 saya tidak pernah menghina atau memaki hamun atau uh, menyakitkan hati Perdana Menteri ke-9 dan penyokong-penyokongnya di dalam uh, kerajaan ataupun di luar kerajaan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob adalah antara perdana menteri yang saya angkat kerana atas rasa hormat kasih sayang dan kepercayaan saya kepada beliau untuk memegang amanah menjadi perdana menteri kesembilan beberapa tahun lalu di Putrajaya. Tetapi ya, uh, mungkin perdana menteri ke-9 dan pasukan politiknya uh, tersalah mencerap apa yang saya bahaskan di dalam platform media sosial. Saya tidak pernah menyebut nama Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dengan kata-kata nista penghinaan kerana hakikatnya tidak ada sesiapa yang boleh menafikan di sebalik tabir percaturan kuasa sayalah watak utama yang mengangkat dan menaikkan nama Datuk Seri Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri ke-9 beberapa tahun lalu di Istana Dan Putrajaya So, kepada pihak yang ketinggalan bas dan ketinggalan kereta api, kenapa Perdana Menteri ke-9 kalah dua kali berturut-turut, ya? Ini adalah perang mahkamah melibatkan empat kes yang dibuka sendiri oleh Kerajaan Ismail Sabri, oleh Kerajaan Perikatan Nasional sebelum ini. Dan ketika itu, Menteri Dalam Negeri adalah Datuk Sri Hamzah Zainuddin. Sewaktu... So, di era pemerintahan Datuk Seri Ismail Sabri rumah saya telah diserbu tengah malam seperti biasa saya telah ditangkap secara politik seperti biasa tangan saya digari secara politik secara zalim secara diktator walaupun saya tidak ada jenayah walaupun saya telah mengangkat Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri ke-9 uh, saya juga telah diheret dan didakwa dalam mahkamah Malaysia beberapa tahun lalu atas pertuduhan empat kes jenayah bermotifkan politik yang tidak ada bukti. So ada ramai pihak yang tanya macam mana boleh kalah dan kalah lagi Perdana Menteri ke-9 melawan Jufazli Syahmat yang rakyat biasa sahaja. Uh, dalam perbicaraan mahkamah bukti dan uh, fakta kes atau alibi di pihak peguam Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob gagal dibentangkan dengan begitu baik, dengan begitu sempurna di hadapan hakim. Sepanjang lebih kurang dua tahun lebih ya perbicaraan mahkamah dan perang mahkamah antara saya melawan Perdana Menteri ke-9 Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Punca kekalahan besar mereka secara mengejut ya lawan Jufazdi Shamat adalah kerana tidak ada bukti dan elebai. So adalah satu uh, strategi politik yang salah apabila saya ditangkap Uh, secara politik beberapa tahun lalu oleh Perdana Menteri ke-9 dan Kerajaan Perikatan Nasional uh, dan adalah strategi yang kurang cerdik apabila ada empat pertuduhan kes jenayah bermotifkan politik tanpa ada bukti uh, dibuka dalam mahkamah Kuala Lumpur yang mana endingnya it is backfire kepada legasi politik Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob it is backfire kepada Perikatan Nasional. Saya ingin ingatkan case ini tidak pernah dibuka oleh uh, Pakatan Harapan. Ia dibuka oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan kabinet kerajaan Perikatan Nasional uh, Abah Muhyiddin. Oleh itu, uh, kecacatan dan kelompongan bukti elebai dan fakta yang tidak ada ya sepanjang lebih 2 tahun perbicaraan mahkamah Akhirnya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob selaku Perdana Menteri ke-9 tersungkur kalah dengan cukup-cukup hina dan cukup memalukan pasukan politiknya At the first place sepatutnya Mahkamah tidak boleh disalahgunakan untuk mengugut Jufazli Syih Ahmad, untuk mengugut rakyat, untuk menutup mulut rakyat dengan pendawaan-pendawaan mahkamah secara politik. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Perikatan Nasional beberapa tahun lalu membuka kes ini. Ia terang-terangan adalah satu ugutan politik untuk menutup mulut saya dalam Malaysia. Saya secara terbuka menyokong Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob saya menghormati dan mendukung Kerajaan Perikatan Nasional. Tetapi isu-isu yang dibangkitkan dalam mahkamah, kononnya saya menghina Perdana Menteri ke-9, kononnya saya sengaja menyakitkan hati orang lain, kononnya saya membuat hasutan untuk menghuru harakan negara, sedangkan saya tidak melakukan kesalahan-kesalahan ini akibat tidak ada bukti jenayah. So, kepada Pakcik-Makcik Oto' Arung yang bertanya, macam mana rakyat Malaysia bernama Jufaz Syama boleh menang lawan Perdana Menteri ke-9, ia adalah disebabkan kesilapan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan pasukan uh, peguamnya yang hanya cakap kosong sepanjang perbicaraan mahkamah. Saya sudah pernah pesan, Mahkamah Malaysia bukan gelanggang politik yang boleh digunakan untuk wayang dan gimmick politik. Mungkin media-media tempatan boleh digunakan oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Perikatan Nasional untuk memburukkan nama saya, untuk menunjukkan kepada rakyat dan seluruh dunia saya ditangkap, saya didakwa dalam mahkamah tetapi akhirnya saya berjaya membersihkan nama saya dan saya menang bermaruah. Saya menang besar dalam kes ini, bukan satu kes. Untuk makluman Pakcik Macik Oto Arum, bukan sahaja menang dua kali berturut-turut. Saya menang empat kes jenayah yang dibuka sendiri oleh Perdana Menteri ke-9 dan Perkataan Nasional. So dalam perang mahkamah ini yang cari gaduh terlebih dahulu adalah Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Saya sejujurnya sedikit kecewa apabila orang yang lebih tua daripada saya gagal mencerap. Setiap apa sahaja perkataan yang keluar daripada mulut saya sebagai orang muda. Saya tidak pernah menghina memaki hamun Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sepanjang percaturan kuasa ini. Sebaliknya saya mengangkat darjat beliau sehingga berjaya menjadi Perdana Menteri ke-9. Tapi ya, apa yang dibalas oleh beliau adalah saya dikambing hitamkan dan saya dijadikan mangsa politik untuk didakwa dengan empat kes jenayah bermotifkan politik yang tidak ada bukti. Akhirnya, Tanpa rasa takut, hakim-hakim mahkamah Kuala Lumpur ya memberi kemenangan besar kepada saya dan memberi kekalahan yang sangat memalukan kepada Perdana Menteri ke-9, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Paling mengerikan. Sepatutnya uh, proseding mahkamah ini dihadiri oleh Perdana Menteri ke-9 kerana ia dibuka atas nama beliau. Sepanjang perbicaraan mahkamah, saya menanti kehadiran Perdana Menteri ke-9 untuk bersemuka dan berbahas dengan saya dan peguam-peguam saya. Tetapi end up, Perdana Menteri ke-9 lari daripada saya, Pakcik Makcik Oto' Aro. Dia tak berani jadi saksi utama dalam mahkamah. Kerana dia sudah tahu awal-awal tidak ada bukti dan confirm kalah. So apabila keputusan ini viral sehingga hijack pembentangan belanjawan uh, 2025 PMX, saya mohon maaf. Keputusan itu diumumkan hari yang sama dengan pembentangan belanjawan 2025. Dan memang heboh sekarang dalam uh, kedai sembang kopi di seluruh negara, Jufazli menang lawan Perdana Menteri ke-9. Ini bukanlah kemenangan kali pertama saya melawan Perdana Menteri dalam Malaysia, Pak Pakcik Makcik Otto Harung. Untuk rekod dari zaman banduan Najib Razak menjadi Perdana Menteri ke-6 Malaysia, dia juga menangkap saya secara politik dan membuka uh, kes-kes siasatan politik ke atas saya yang akhirnya Banduan Najib tumbang PRU 14 dan beliau tidak menang melawan saya dalam mahkamah Malaysia. Sehingga akhirnya bosku yang masuk penjara dan saya masih hidup bebas hari ini. Tu Dr. Mahathir dan Tan Sri Mahidin Yassin sewaktu menjadi Perdana Menteri Ketujuh dan Menteri Dalam Negeri beberapa tahun lalu di Putrajaya turut menyerbu dan menangkap saya secara politik jam 3 pagi, tengah-tengah malam buta. Saya masih ingat ia berlaku pada tahun 2019 lalu. Kes itu dibuka atas nama kakak saya dan nama saya disebut dalam prosedur mahkamah. Akhirnya kes itu saya dan kakak saya serta keluarga saya menang di mahkamah Magistrik Kajang dan Mahkamah Tinggi Shah Alam. Sehingga tu Dr. Mahathir tumbang sebagai Perdana Menteri Ketujuh Malaysia. Dan uh, Tan Sri Mahidin Yassin juga tumbang sebagai Perdana Menteri ke-8 Malaysia. Now, Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. So, keempat-empat Perdana Menteri yang pernah mengisytiharkan perang kepada saya dan cari gaduh dengan saya dalam mahkamah, dalam keadaan keempat-empat Perdana Menteri ini cukup saya hormati, cukup saya sanjungi, cukup saya sayangi, cukup saya sokong dan dukung untuk jadi Perdana Menteri. Uh, mereka semua kalah lawan saya. Saya tidak pernah menghina Datuk Seri Najib Tun Razak. Orang-orang yang pernah berurusan dengan saya tahu bagaimana rasa hormat dan kasih sayang saya kepada Perdana Menteri ke-6 Malaysia. Tetapi iya, saya sering kali dijadikan uh, bahan kambing hitam politik dalam percaturan kuasa negara hanya semata-mata untuk tutup semua kerja-kerja jahat dan skandal politik kotor keempat-empat Perdana Menteri, nama Jufazli Syahmat terus diheret dalam mahkamah walaupun tak ada bukti. So, jika 34 juta rakyat tanya kenapa saya ni balik-balik menang dalam mahkamah Malaysia, saya pun dah penat menang kalau ikutkan perasaan saya, biarlah saya kalah, biarlah saya masuk penjara supaya ialah keempat-empat Perdana Menteri itu puas hati taklah berdendam dengan saya. Terus terang juga saya katakan di sini, uh, misi politik saya dalam percaturan kuasa negara adalah hanya untuk menegakkan keadilan undang-undang dalam keadaan saya seringkali menjadi mangsa tangkapan politik yang cukup zalim, saya sering kali menjadi mangsa serbuan politik bersama adik-beradik saya. Saya sering kali menjadi mangsa pendakwaan secara politik dalam mahkamah dalam keadaan tidak ada bukti dalam keadaan saya tidak pernah melakukan jenayah. Jadi kemenangan saya melawan Perdana Menteri ke-9 uh, telah menunjukkan satu uh, gambaran besar dan mesej jelas saya di pihak yang benar saya adalah mangsa politik perdana menteri-perdana menteri sebelum ini adalah tidak bermoral adalah tidak berperlembagaan adalah sangat-sangat zalim dan tidak adil ya hanya kerana saya ini miskin mak bapa saya miskin hanya kerana adik-beradik saya miskin hanya kerana keempat-empat perdana menteri itu tahu saya tak ada duit mereka memberi tekanan politik dengan cara membalas dendam untuk tutup mulut saya dengan pendakwaan-pendakwaan mahkamah secara politik saya sangat bertuah, saya sangat-sangat a -sangat, uh, ya. Sepanjang tangkapan politik dan pendakwaan mahkamah secara politik, sepanjang perbicaraan mahkamah dan wayang-wayang politik ini dari tahun 2016 sehingga tahun 2024 ini, ada ramai rakyat Malaysia dan penyokong-penyokong saya, peminat-peminat saya di dalam negara dan luar negara dan beberapa pihak memberi sumbangan keuangan untuk saya terus menang melawan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan Perdana Menteri-Perdana Menteri lain sebelum ini uh, saya tidak akan boleh lupa bagaimana kezaliman Perdana Menteri-Perdana Menteri sebelum ini yang sampai hati kepada saya yang saya ni orang muda. Dalam keadaan saya tidak pernah menghina mana-mana Perdana Menteri. Malah, saya lah yang menyokong mereka dan saya tak pernah ganggu mereka jadi Perdana Menteri. Adalah menjadi hak kebebasan bersuara saya untuk membangkitkan kepentingan rakyat, kepentingan negara dan kepentingan nasional. Dalam menjadi hak kebebasan bersuara saya dalam negara demokrasi untuk menyokong dan mengkritik apa sahaja dasar dan polisi seorang perdana menteri di Putrajaya yang tidak berpihak kepada kepentingan rakyat dan kepentingan negara. Jika saya mengkritik dasar dan polisi Datuk Sri Najib itu bukan bermaksud saya memaki hamun atau saya menghina atau saya benci Datuk Sri Najib. Apabila saya uh, mengkritik atau menegur secara terbuka dasar dan polisi pentadbiran kerajaan Tun Dr Mahathir, kerajaan Tan Sri Mahathir Yassin ataupun Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, itu bukan penghinaan, itu bukan caci maki, itu adalah proses pendemokrasian yang normal dalam negara Malaysia zaman moden ini. So, Perdana Menteri Perdana Menteri yang mengisytiharkan perang kepada saya dalam mahkamah mereka tidak tahu membezakan uh, kebenaran yang saya suarakan yang tidak ada unsur-unsur penghinaan ke atas mereka. Saya tidak pernah memfitnah atau menghina mana-mana Perdana Menteri sebab itu saya tidak pernah disaman fitnah ya oleh mana-mana Perdana Menteri walaupun mereka bermain wayang untuk memburukkan nama saya menggunakan media-media propaganda. Uh, media mesin mereka uh, saya tak rugi apa-apa pun saya adalah rakyat biasa rakyat miskin saya tidak risau pasal reputasi kehidupan saya kerana saya bukan perdana menteri saya bukan orang kaya saya orang biasa saya hanya bersuara untuk kepentingan rakyat kepentingan negara walaupunlah saya mengkritik dasar dan polisi keempat-empat perdana menteri itu anda semua menjadi saksi Pak Cik Macik Otoaru ada yang mereka sumbangkan kepada rakyat dan negara, saya iktiraf dan saya puji dan saya sokong. Maka adalah sangat-sangat adil saya memberi pandangan dan saranan dalam percaturan kuasa negara. Ini perkara betul, ini perkara tidak betul. Maka akhirnya, hakim-hakim yang arif lagi bijaksana dapat melihat bahawa adalah Cukup, cukup bertentangan dengan undang-undang dan perlembagaan. Apabila Datuk Sri Ismail Sabri aku bersama pasukan politiknya membuka empat kes politik atas nama saya tanpa ada sebarang bukti. kemenangan ini, pusingan pertama, saya menang besar. Ia ada dua pusingan setiap prosedur perbicaraan mahkamah. Tetapi keempat-empat kes yang dibuka oleh Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memakan dirinya sendiri dan menghancurkan legasi politiknya sampai beliau tumbang di Putrajaya dan tumbang buat kali kedua dalam mahkamah negara. Dan ini perlu menjadi pengajaran kepada pemimpin-pemimpin kita. Mahkamah di negara ini, undang-undang dan perlembagaan di negara ini melindungi suara rakyat kerana negara Malaysia bukan negara komunis. Negara Malaysia adalah negara demokrasi. Hujah lawan hujah, fakta lawan fakta, bukti lawan bukti. Kalau Datuk Seri Ismail Sabri aku uh, tidak suka dengan hujah dan fakta-fakta saya tentang skandal beliau melaksanakan dasar harga barang yang sangat mahal yang menjadi perbahasan dalam mahkamah lebih dua tahun. Sepatutnya ini boleh diselesaikan dengan dialog antara saya dan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. Tetapi saya hairan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob menjawab skandal beliau melaksanakan dasar harga barang sangat mahal di zaman Perikatan Nasional, di zaman beliau menjadi Perdana Menteri dengan cara pendawaan mahkamah secara politik yang akhirnya menghancurkan dan semakin memburukkan nama. Perdana Menteri ke-9 kalah lawan Jufaz di Syahmat. Kemenangan ini bukan sahaja membersihkan nama saya malah ia menaikkan semangat perjuangan saya dan ia semakin mempopularkan Nama saya sebagai rakyat biasa yang sangat-sangat powerful. Saya tidak takut uh, ditangkap atau disumbat dalam penjara oleh mana-mana orang yang berpangkat besar di negara ini, Pakcik-Makcik Otuaru. Saya alu-alukan sesiapa sahaja yang mahu merekayasa kertas-kertas pertuduhan jenayah dalam mahkamah negara ini. Sama ada anda nak beli hakim secara rasuah atau anda nak balas dendam beri kekalahan kepada saya hakikatnya saya sudah menang melawan keempat-empat perdana menteri yang menangkap saya secara zalim tanpa ada sebarang bukti jenayah di negara ini saya tidak takut dan saya tidak malu dengan semua wayang politik ini dalam mahkamah. Kerana hakikatnya saya bangga walaupun saya dibiarkan bersendirian, dibuli oleh Perdana Menteri kesembilan Datuk Seri Ismail Sabri dengan pertuduhan-pertuduhan kes jenayah yang tidak ada bukti. Ini akhirnya menunjukkan kekalahan yang menjadi tamparan yang sangat besar kepada bapa Daffi, kepada legasi politik Ismail Sabri dan tujuh keturunannya. Ia juga memburukkan nama AMNO. Kerana Ismail Sabri adalah ahli parlimen AMNO. So saya harap Datuk Sri Ismail Sabri aku sebelum meninggal dunia sempat memohon maaf kepada saya kepada kedua ibu bapa saya, kepada adik-beradik saya, kepada keluarga saya yang menjadi mangsa intimidasi politik dan ugutan-ugutan politik selama beliau menjadi Perdana Menteri ke-9. Saya tidak berdendam, saya tidak marah, saya maafkan. Apapun kepada yang Arif Hakim Mahkamah Stesen Kuala Lumpur yang sedang menonton video bahaya ini, jutaan-jutaan terima kasih kerana mengangkat suara rakyat yang kerdil ini menang dua kali berturut-turut melawan Perdana Menteri ke-9 yang cukup zalim dan diktator bernama Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam sejarah institusi kehakiman dunia. Daulat Tuanku yang di-Pertuan Agung, Daulat Tuanku Raja-Raja Melayu, sekali lagi saya dengan rasa rendah diri ingin menyatakan kepada semua Perdana Menteri yang pernah berurusan dengan saya dalam percaturan kuasa negara. Saya maafkan semua dosa-dosa anda tetapi saya harap ini tidak akan berulang kepada rakyat-rakyat marhain untuk dikambing hitamkan dalam percaturan kuasa negara. Saya doakan agar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mendapat rahmat dan hidayah untuk bermuhasabah diri atas kekalahan besar ini. Ini adalah kes politik berprofil tinggi. ya. Kerana ini kali pertama seorang Perdana Menteri pancung kepala diri sendiri melawan Jufazli Syahmat sampai kalah teruk di mahkamah rakyat checkmate dan masuk perangkap sendiri 100 kali Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allah Maha Kuasa Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bekas Perdana Menteri ke-9 yang cukup zalim yang cukup kejam dan diktator tidak ada kuasa lagi di Putrajaya maupun dalam mahkamah. Sekian, terima kasih.